Mentan waras pi ke kubur. Ukso bapla. Ula petia ya lau jauh utrai hadir lai segi. Bau pti berusio. Kat kom gari puan long. Weik so balatip kom tedi. Ula pelat ye biar lau jauh utrai nak kencing bau pti berusio kebala lai segi. Bad yau ni ukso mentan nak kalian ketanan jauh kekoin kekia. Gila ay nak kekhusnam ke pekerpang ya kencing lek kam pelat jungu. Ya lau utrai nong rinuk cumar. Yau ni utrai jauh ni ukso. Letip kum adisas. Syu-syu kat kum gari puan long. Udiu terai jong duk so uladan hapo hospital la lai segi. Hadin boleh yo ya kencing pang niu munia. Badu ladan ru hap dengke koma. Lani kencing pom tim beriu syu. Syu-syu long. Hadin bakalok jong niu riu rang bakalawan syu hospital. Bad pej bad juga ya lau lok. Kalawan ya labru ya ukso jongki. Maria poye kini ke hospital. Udah yuk sewujuk ini ke arbut silok ulalik kenti hau diu terayu balati apang. Badu bom leti brewsyu lalai segi. Batang hadir cipang. Kencing jama pelakalawan ha kencing imjong diu brew ling bau diuk sewujungu. Haka baulah kendin no na kencing bom ti brew jungu kepala lai segi kenti. Kini kencing lek jong diuk sew. Om tang bau pen kendin yiki bambun ya kencing lek kampela jungu. Henry kelapan kendit kam tabi ki doktor. Kibala sumar yu ni urang ba. Haka bak lempoy berkat. Bau ni urang ba ula jam ling ba nuk sou jungu. Om day na kejing sumar jungi. Kumta. Kum kejing sungu. Na kalian ketan kokoit ke kia kila ai ke khusnam bakerpang yu nuk sou. Kum kandak jung kejing buram. Ya kejing lek kam pela jungu. Please vote.